The next door to take a special shot sama ke? The late Tan Sri Azmi Kamaruddin, masa dia High Court Judge, dia pernah menulis surat kepada Yang Arif mengenai satu judgement Yang Arif sebagai magistrate. Yang Arif Tan Sri Azmi Kamaruddin ketika itu adalah Hakim Mahkamah Persekutuan. Memang dia ada menulis. Dia ada menulis surat kepada saya memberikan maklum balas tentang satu penghakiman yang saya tulis sebagai magistrate di Port Dickson. Okey. Yang Ahmad Arif masih ingat kes itu tak? Menang Holdings. Menang Holdings, I can't remember the other party, but it was about summary judgement. And I wrote a one-page judgement. And his message to me was that it was a short and concise judgement. And that judgement should be a sample or model for the other magistrates to emulate. And his secretary told me that masa Yang Arif Tan Sri Azmi membaca judgement itu, dia mempunyai banyak kes lain yang nak dibaca, dan bila baca judgement yang pendek itu dia rasa gembira kerana tidak perlu membuang banyak masa membaca judgement yang panjang-panjang untuk menghadapi rayuan, untuk menghadapi kes-kes yang bersifat rayuan daripada mahkamah bawah.